Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Watau TV channel. Yes, Pesta Bola Merdeka Tournament baru saja berlangsung pada Jumaat lepas yang sepatutnya menyaksikan 4 negara iaitu Malaysia, India, Tajikistan dan juga negara Palestin. Tapi negara Palestin terpaksa tarik diri atas sebab apa yang berlaku dekat negara mereka. So, aku di kesempatan ini, viewers yang menonton video ni, korang boleh pause video ni kejap. Aku nak mengajak sama-sama untuk kita sedekahkan Al-Fatihah untuk saudara Islam kita di bumi Palestin. So, pertama sekali, tahniah skuad Harimau Malaya berjaya meletakkan diri di pentas final Piala Merdeka selepas berjaya tumpaskan India 4-2. Satu kemenangan yang bergaya, satu kemenangan yang selesa aku boleh cakap. Dari segi apa yang kita tengok dekat score sheet tu. Tapi ada juga beberapa perkara yang kita akan bincangkan dalam video ni. Terutama sekali kenapa aku cakap sistem 4-2-4 Kim Panggon berjaya, tapi tetap juga ada satu risiko yang sangat besar. First kita cerita pasal line up dulu. First keluar je line up tu, aku sebenarnya menjangkakan Arif Aiman diletakkan di bahagian right wing back, di right wing seperti mana kita tengok di JDT. Tetapi aku agak terkejut, agak surprise sebab bila game start, rupanya Arif Aiman bermain di lebih central position dan aku boleh cakap berperanan sebagai second striker. So ini memang apa yang dibuat oleh Kim Panggon, sebenarnya dia cuba untuk dapatkan the best of Arif Aiman dalam game ni. Sebab kalau kau tengok, Akia Rashid, Faisal Alim dengan Arif Aiman ada dalam satu game plan, satu line up yang sama. Memang aku rasa mereka akan pergi attack kau-kau punya. So apa yang Kim Panggon nakkan sebenarnya dari sistem 4-2-4 ni adalah pemain-pemain yang ada ability yang laju macam Arif Aiman, get in behind, lari dekat space. So ini adalah antara screenshot yang aku tangkap untuk menunjukkan kau, okay, ini situasi baru saja, minit keberapa, Kobin Ong hantar bola kepada Arif Aiman. Tengok kedudukan Arif Aiman berlari di ruang kosong, get in behind dekat di antara player India. Dan situasi yang sama juga terjadi. Okey, ini adalah long through yang dilakukan oleh Matthew Davis. Tengok larian yang dibuat oleh Arif Aiman, mengetahui yang ada ruang yang besar di belakang defense, dan ini juga menjadi punca sebenarnya kepada corner kick yang menjadikan Malaysia dapatkan jaringan yang pertama melalui Dayan Coles. So kalau kau tengok, ini yang Kim Panggon nakkan daripada player yang ada ability. Sebab kita tahu Arif Aiman dia sekarang in form, kita boleh cakap. Dekat JDT kita boleh nampak dia macam mana dia bermain. Dan bila Arif Aiman berlari di space yang kosong, dia akan create satu versus satu. Sebab itu ability yang ada kepada pemain-pemain Malaysia. Bukan Arif Aiman saja, kita cakap pasal Faizal Halim, Akia Rashid. Sebab Kim Panggon tahu ability winger kita ni, bila one versus one punya situation, mereka boleh pass the defender. So first goal adalah daripada set piece corner yang dalam keadaan kelang kabut tu, Noah Lane dapat set kepada Dayan Coles. So aku rasa itu adalah kualiti yang ada kepada Dayan Coles, melakukan half volley yang sangat-sangat menarik. So yang kedua adalah larian dua wide area kita, Akia Rashid dengan Faizal Halim, ketika mana player Malaysia dapat bola di dalam final third India. So korang boleh tengok, ini juga sama juga situation screenshot yang aku tunjukkan korang, di mana okey, sekarang kedudukan Arif Aiman dapat bola, dia get in behind di space pihak lawan, dan kau tengok kedudukan Akia Rashid, Darren Lock dan juga Faizal Halim yang meletakkan diri di dalam penalty box. Sama juga situasi yang sebelum screenshot yang aku tunjukkan, iaitu Arif Aiman dapat lari di space pihak lawan dan dia create one versus one di antara opponent. Dia dribble dan kau tengok larian yang dilakukan oleh Akia Rashid terus ke dalam kotak penalti. Okay, larian Akia Rashid tu sebenarnya kalau kau tengok, okay, ini screenshot yang kita dapat penalti yang aku rasa itu adalah agak soft penalti yang dikenakan. Tetapi sebenarnya walaupun soft penalti, kau kena tahu kenapa defender di right back India terpaksa melakukan contact
dengan Darren Lock. Sebab kau tengok situasi ni, okey. So ini adalah bola di udara yang dihantar oleh Matthew Davis ke dalam kotak penalti. Dan kau tengok bila Akia Rashid melakukan larian di dalam kotak penalti, dia memaksa sebenarnya defend India untuk lebih narrow. Dan kau tengok di wide area kita ada Kobin Ong yang sangat-sangat besar dia punya gap. Kalaulah bola tu dapat di Akia dan Kobe Ong sebenarnya ada banyak masa untuk lakukan sesuatu di position macam tu. Inilah sebenarnya kenapa Kim Bang-gon memberi arahan kepada Akia Rashid ataupun Faizal Halim untuk terus attack dalam penalty box, sebab kita dapat space yang banyak di wide area. Kalau kita nak cakap pasal Harimau Malaya, kita tak sah kalau kita tak cakap pasal pressing in numbers, sebab kita tengok bila sejak Kim Bang-gon ambil alih, kita tahu Harimau Malaya bermain agresif bila terutama sekali di final third India. Dan ini yang juga yang apa yang Kim Bang-gon demandkan kepada empat player mereka ni, empat attacking mereka, iaitu Akia Rashid, Faizal Halim, Darren Lock dan juga Arif Aiman. Dan sekali lagi Arif Aiman meletakkan diri dia di blind spot defend tak perasan dia, dan bila bola tu dapat dekat player tu, Arif Aiman terus tekan dari belakang, dan itulah yang menjadi punca gol Faizal Halim. Mengenali Kobe Ong, kita tahu dia lebih ofensif, lebih ke atas, dan itu yang terjadi untuk aku rasa gol settle match, gol keempat Malaysia. Bola dapat dekat Faizal Halim, macam biasa dia makan opponent tu dan cut back, dan situasi yang sangat-sangat jelas yang kita boleh dapat. Aku rasa itu kesilapan pasukan India sendiri yang memberikan kita kelebihan kepada pasukan Harimau Malaya untuk ke pentas final. Kalau nak sentuh mengenai isu padang sebenarnya, aku tak nak ulas panjang sangat sebab TMJ sendiri ada keluarkan satu statement yang mengatakan dia tahu yang padang tu sebenarnya masih lagi lembut dan tak boleh digunakan, at least untuk 2-3 bulan akan datang barulah boleh digunakan. Tapi inilah keputusan management kita sendiri FAM, dan aku lebih concern kepada player-player kita yang tak lama lagi 2 ke 3 bulan lagi, pada bulan 1 nanti akan bermain di Piala Asia. Aku lebih concernkan player kita daripada mendapatkan kecederaan bila main di padang Seri Bukit Jalil tu. Kalau nak cakap pasal game plan mengenai padang yang teruk tu, ada juga terjejas, terutama sekali kalau kau tengok di bahagian wide area, memang sangat-sangat teruk. Tapi kita tak boleh bagi alasan macam tu, sebab kita tengok juga India juga bermain di padang yang sama, pijak di rumput yang sama, tapi still mereka sebenarnya boleh juga buat game, terutama sekali kita tengok pada separuh masa kedua. Dan nak menyebut kepada isu yang sangat-sangat kontroversi, iaitu adakah gol ketiga India tu sepatutnya diberikan. Sebenarnya kita tak boleh nak confirm benda tu, sebab kita sendiri tak ada goal line teknologi. Even kita nampak dekat rumah pun sebenarnya bola tu dah totally masuk, tapi pengadil tak nak ambil risiko sebab mereka pun tak sure dengan keadaan yang macam tu. Even Dahyan Cole sendiri mengakui sebenarnya yang bola tu sudah masuk. Dia adalah orang yang paling dekat dengan dia, adalah orang yang clearkan bola tu. Dia orang yang paling dekat dan dia lebih tahu. Dan dia sendiri akui yang sebenarnya Malaysia sangat-sangat bernasib baik untuk menang dalam perlawanan ni. Tetapi apa yang ditunjukkan oleh anak buah Kim Bang-gon sebenarnya patut diberikan pujian. Lagi bermain dengan sistem boleh kata sistem baru yang Kim Bang-gon cuba lakukan. Dan kenapa sebenarnya? Sebab Kim Bang-gon gunakan sistem 4-2-4 tu, antaranya adalah kalau korang tengok India punya previous match, mereka concede sangat-sangat sikit, 1-0, kadang-kadang seri sama-sama. So defend India boleh kata antara defend yang solid juga dan mempunyai physicality yang kuat. So untuk kau lawan dengan player defend yang ada physicality, memang kita ada player macam Darren Lock yang more physical, tetapi effectiveness apabila kau meletakkan player yang ada ability untuk get in behind, berlari dengan bola, laju daripada opponent, seperti player macam Arif Aiman, itu adalah satu kelebihan dan satu aku rasa keputusan yang bijak juga untuk Kim Bang-gon. Tapi ada juga risiko yang perlu diambil apabila kita bermain di dalam formation 4-2-4 ni, terutama sekali apabila kita kena counter attack. Sebab bila kita letakkan 4 attacking di atas, kita akan lopong di bahagian midfield. So final pula kita akan menentang Tajikistan pada hari Selasa nanti. So tak sabar nak tengok apa pula perancangan Kim Bang-gon untuk mendapatkan trofi utama ni bersama dengan skuad Harimau Malaya. So aku rasa sampai di sini saja video aku kali ni. Kalau korang yang baru dalam channel ni, jangan lupa untuk tekan butang like, share, komen dan subscribe. Thanks for watching. Assalamualaikum.